aku sedih ni lah. Mana Munda? Eh, kena lah deh. Tahu mana kan? Nah, aku sedih deh. Mana zaman tang ni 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 dah. Ci bisa sase peyang peyang zade ini ting. Pegas ne. Oi, Rani. Oi, nai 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 mobil. Oh, nice ni nai mobil. Mobil nice de. Siapa mana kita orang nak nai yang mobil nai dia nane. Ai nak kurna kena dia. Ai ni mun pi bai sase. Nak kul kreya. Ambu kurna lugi saya nu batai. Sando di ni, pas sando dong sini, kemas sando dong bye bye ting. Ini je nak kul naik kau. Mana nak kira? Asyik kau ni pun asyik kau tu ya. Nasi nak kul naik foto cang, terang. Video kau dah ngah. Nak kul naik. Banal lah ni. Nak kau nenek ni pedang. Kami awak. Di mana zaman tengah ni mana? Nah, thalang ni terus kau kurfi deh. Ambil kurna lu bini thana ini ambil kurbiar na. Saya tiklu tiklu thari ni mak kasih biar na ini jauh jauh ni. Ma beri kita ramu suka biro. Aku mana malay ke guru ni nuna ni guru lulu gini hat terlar na agak ini je kaya dah mau guru sebayam kaya. Buri kira nak urut dengan sura. Ayam nasi kelapa nasi pun ada yang tuli. Buri pun apa yang ada. Mingbai. Biar saling naik sukleng sukleng. Ma, anda mahu dusti lemon siapa? Hei, bermang. Neng nak kita jaga, nafsi jaga. Jir, apa kita jaga? Nafsi terlalu masih jaga. Eh, gusung gusung kor. Eh, deh. Mana kurnia jeng?
Guma kita mundur nai nai. Zois dundu dai una sana agun dundu zikir. Dia dundu zois. Bir langgun apa? Hei nai Maria ber cik se cik kampat hati mana mundur bayat hati Maria ber nak. Ayam mundur bayar isi. Ini kosong pasti nai hei mundur bay. Nak kosong bagi semua. Nai lah. Namun mana zaga sih mundur bayar lah. Guru berita bodio. Oi no. Guru nak dar sini. Nah, ya, pisle nari guli sih gue mana nih? Nah, gue nanya deh, dah mana? Ambu gue kambai, mana se? Ambu gue nelu gue nanya interest nanger, nanya kayak gue ber, kayak nene, mana mana mana.